Daerah Brunei dan Muara kini mempunyai satu lagi taman riadah untuk dikunjungi oleh penggemar pendaki bukit. Majlis Perundingan Kampung Jerudong B bersama Persatuan Warisan Kedayaan Jerudong Warisan pagi tadi mengadakan pembukaan Taman Riadah Bukit Mejawa Kampung Jerudong. Perasmiannya disempurnakan oleh Dayang Hajah Tutiati binti Haji Abdul Wahab Setiausaha Tetap Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan selaku Wakil Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Bukit Mejawa menjadikan trek sejauh kira-kira 6 km, 7 buah bukit dan 8 buah wasai. Semasa majlis ini juga diadakan perasmian jualan makanan tradisi dan kraftangan Puak Kedayan. Juga hadir Awang Wardi bin Haji Muhammad Ali dan Awang Haji Muhammad Yusri bin Haji Junaidi, timbalan-timbalan Setiausaha Tetap Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan.